Halo guys, selamat pagi dan selamat bertemu kembali bersama dengan saya Jenry pada pagi hari ini. Oke, apapun terlebih dahulu saya ingin mengucapkan berbanyak terima kasih kepada kamu semua tuan-tuan dan puan-puan, kawan-kawan yang ada di luar sana. Terima kasih sebab sudah singgah di dalam video pada hari ini. Apapun jangan skip video ini, jangan kasih laju sebab kalau kamu kasih laju kamu tidak tahu dia punya jalan cerita. Oke. Pada petang kemarin sekitar jam 3 saya telah mendapat panggilan daripada seseorang yang menyatakan bahwa saya ini ada barang yang belum dituntut daripada pihak JNT. Agak pelik sebab saya tidak pernah order barang ataupun antar barang. Dan dia kata untuk berhubung ataupun bercakap sama pihak JNT, tunggu sebentar dan saya akan sambungkan dengan pihak JNT. Tidak lama kemudian saya disambungkan dengan pihak JNT konon-konon, dan bercakaplah seorang lelaki yang bertanyakan kepada saya, "Hello, apa boleh saya bantu?" Dia bilang. Kemudian saya pun agak bingung lah apa saya mau cakap, pasal setahu saya dan seingat saya tidak pernah order ataupun hantar barang. Dan dia kata kalau kamu tiada hantar barang ataupun order barang, dia bilang boleh saya minta nama kamu dan nomor IC untuk pengesahan. Saya pun bagilah yang betul-betul punya nama dan nomor IC. Kemudian dia kata selepas dia semak itu dia punya butiran, untuk makluman Inci, kamu bukan penerima barang, tapi kamu adalah penghantar barang. Dan di dalam barang yang kamu hantar itu isikan sekeping mic card kamu yang original dan juga 5 keping card ATM. Agak panas dan agak pelik. Sedangkan saya ada 1 keping saja card bank. Tapi itu pun tiada isi. Kalau ada pun dalam 2-3 ringgit. Dan saya punya IC original pun ada tempat saya. Macam mana ada tempat diorang? Iya. Jadi di sana saya sudah beli agak bahwa itu adalah scam yang memperdayakan kita, yang membuatkan kita agak risau ataupun takut. Dan kemudian cakap punya cakap, nanti kamu saksikan perbualan kami. Tapi sebelum itu saya mau kasih tahu kamu menurut pengalaman saya dengan scam. Saya sudah banyak kali terima panggilan yang menyatakan macam-macam lah. Kalau bukan saman, tidak tahu saman apa, saya tidak pernah lakukan jenayah. Ataupun kalau saman kendaraan, saya tiada kendaraan. Orang kampung mana ada kendaraan. Rumah pun kamu sudah nampak beli sudah orang kampung. Dan begitu juga dengan kadang-kadang kita terima panggilan daripada LHDN ataupun lembaga hasil. Ada juga yang menawarkan kita hadiah berupa duit. Jadi dalam hadiah itu kita kena kasih tahu maklumat bank. Kemudian dia punya, kita kena suruh bagi itu nomor TSC. TSC awas. Nomor 1 sangat berbahaya, jangan bagi sama diorang. Tapi berdasarkan saya punya pengalaman, saya pernah kena 1 kali juga. Nasib baik dalam account bank saya itu tiada isi, dan walaupun saya ada bagi nomor TSC, terlambat dalam 3 menit. Jadi tidak sah sudah dia punya nomor TSC. Jadi syukur karena tidak juga jadi kena scam. Jadi apapun saya sarankan supaya semua kamu yang kalau kamu terima panggilan macam perbualan kami nanti, jangan terpedaya. Mari saksikan. Ya, atas nama Cik Nendrik ni memang ada 1 parcel sebenarnya Cik, satu dekat JT kami. Iya kan Tuan, tapi saya boleh tahu kan Tuan, barang apa dan datang daripada mana? Sebab saya tidak pernah ada barang ini. Okey, jadi sebelum saya bagi maklumat lebih lanjut tentang barang Cik ni dihantar pada mana, dekat cawangan mana, saya nak buat satu pengesahan dulu boleh Cik? Pengesahan macam mana itu Tuan? Nombor IC Cik berapa? 9704. Pengesahan dulu. Hello, Assalamualaikum Cik. Ya.
Okey, saya dah buat satu semakan. Ini merujuk dalam sistem saya. Atas nama Encik ni bukan sebagai penerima barang tau sebenarnya. Oh, jadi kalau macam itu saya ini sebagai apa juga? Yang mana saya cek dekat sini pada tarikh 11 dan 9, ini Encik ada buat perhantaran barang je Encik daripada Kuantan Pahang pergi ke Shah Alam Selangor ya Encik. Oh, kalau macam itu Tuan, itu bukan maklumat dari saya itu Tuan, pasal saya ini orang Sabah, bukan orang Kuantan. Bukan. Sebab saya cek dekat sini Encik, yang mana bungkusan ni didaftarkan atas nama Encik Jenri Nuno sebagai pengirim tu Encik. Oh iya Kak Tuan, tapi untuk makluman Tuan, saya tidak pernah berurusan tentang penghantaran barang ataupun pos barang di mana-mana tempat. Tak pernah kirim barang. Ya Tuan, tidak pernah. Sebab sekarang ni, saya cek kat sini yang mana bungkusan yang Encik kirim ni gagal dihantar. Mengandungi 1 keping IC original Encik dengan 5 keping ATM card. Jadi boleh saya tahu tak? Ni Encik tak tahu ke macam mana ya macam penghantaran ni? Oh iya Kak Tuan, tapi saya rasa lah Tuan, ini perkara sangat pelik pasal gila kau orang mau pergi post kad pengenalan yang original. Sedangkan kad pengenalan yang ori pun ada tempat saya. Jangan bilang ori. Fotokopi pun saya tidak berani hantar ataupun buat penghantaran mana-mana pihak untuk urusan apa-apa urusan lah. Sebab saya tahu ini perkara sangat bahaya dan melibatkan kita punya data pribadi. Ini alamat Encik dekat kampung Minsusurut, Gana, Kota Marudu, Sabah. Okey Tuan, pasal alamat itu Tuan memang betul sudah itu Tuan, tapi alamat itu tidak pakai sudah, itu alamat lama sudah. Dan saya rasa kamu pun sudah tahu pasal alamat itu karena saya sudah bagi saya punya nombor IC tadi kan. Okey. Kalau Encik cakap dengan saya Encik tak ada hantar barang ni, saya nak tanya lah Encik. IC Encik ada pernah hilang ke Encik sebelum ni? Oh, kalau pasal IC ni Tuan tidak pernah hilang. Tak pernah hilang lah. Ataupun Cik, saya nak tanya, salinan photostat IC Encik ada bagi dekat mana-mana belah pihak tak? Pasal salinan kad pengenalan ini Tuan bukan tidak pernah berurusan dengan mana-mana pihak, tapi tidaklah melibatkan macam penghantaran kad pengenalan yang original maupun yang salinan saja. Sedangkan saya punya kad pengenalan ada juga di tempat saya sekarang Tuan. Oh, sebab sekarang ni Cik, untuk pengetahuan Cik juga, memang ramai tau pengguna JNT kami menggunakan cara yang macam ni untuk buat penghantaran haram tau Cik. Contohnya macam hantar dada, hantar IC dan sebagainya. Oh, begitu Kak Tuan. Tapi saya tidak pernah buat penghantaran apa-apa jenis barang. Ini kan pula melibatkan IC dengan kad bank. Kad bank itu sudah semestinya isi dia duit betul. Jadi saya ini bukan orang kaya sampai mau pos-pos lagi itu kad bank. Ataupun salinan photostat IC Encik ada bagi dekat pihak yang Encik tak kenal. Saya tidak pernah berurusan dengan pihak JNT. Tidak pernah lah. Ya, saya tidak pernah berurusan dengan pihak JNT. Itu saya tak pasti lah Encik. Sebab kalau Encik cakap dengan kami yang Encik tak ada hantar barang ni, ini berkemungkinan maklumat peribadi Encik ni dah disalahguna oleh pihak yang tak bertanggungjawab untuk buat penghantaran haram ni Cik. Bahaya ni Cik. Ya Tuan, saya tahu itu perkara sangat bahaya, tapi itu tidak kena mengena dengan saya pasal bukan saya yang buat. Tak ada kena mengena sebab barang ni didaftarkan atas nama Encik dan dalam barang ni pun terdapat sekeping IC Encik ni. Oh, macam mana pula saya punya IC boleh tempat kamu sedangkan saya punya IC original pun ada di tangan sekarang ini Tuan. Lagipun tiada bukti untuk semua itu. Betul, sebab kami pun tak ada bukti juga yang menyatakan bahawa barang ni bukan Encik yang hantar. Sebab itulah kami call Encik ni untuk buat satu pengesahan. Oh iyalah Tuan, tapi yang peliknya ini Tuan, kamu kata tadi itu barang daripada Kuantan Pahang kah? Diantar ke Shah Alam Selangor. Saya ni orang Sabah, macam mana pula saya pergi Kuantan Pahang? Cik gila lah Cik. Kalau Cik cakap dengan saya Encik tak ada buat penghantaran ni. Jadi saya nasihatkan Encik untuk buat satu laporan dengan pihak polis Kuantan Pahang. Mintakan pihak polis Kuantan Pahang ni jalakan siasatan. Carilah siapa yang gunakan nama Encik dekat JNT Kuantan Pahang. Okey, baiklah Tuan. Nanti apapun nantilah saya buat report kalau saya mau buat report pasal ini perkara. Kalau tiada bukti buat apa kita mau sibuk-sibuk buat report. Faham tak apa yang saya cakap ni? Paham, memang paham juga Tuan. Tapi apa yang kita mau buat kalau memang tidak ada bukti? Saya pun tak pasti Cik.
Sebab tu kami call Encik ni untuk buat satu penyelesaian untuk memastikan ni Encik yang hantar ataupun bukan. Sebab sekarang ni yang jadi masalahnya sekarang ni Cik, apa yang kami lihat dalam sistem, pihak polis Kuantan Pahang ni nak ambil tindakan untuk membekukan kesemua akaun bank atas nama Encik pada hari ini selepas jam 1 petang hari ini Cik. Oh, macam itu kah Tuan? Tapi tidak salah betul Tuan, bukan juga saya ada duit dalam account. Kalau pasal repot nanti saya akan buat repot, tapi kalau betul perkara ini nanti polis sendiri yang cari saya. Tidak masalah. Boleh, tak ada masalah Encik. Oke.